Assalamualaikum semua. So, nama saya Tajul Arif bin Abdul Halim. Jadi ini kelas personal coaching saya yang pertama dengan Tuan Vice President lah, FY. Macam mana ya? So far boleh panggil tadi? Memang terbaik. Okay, value memang lebih daripada apa yang kita bayar lah. Nah, 900 tu kira ingat nothing lah, tak adalah. Dengan apa yang kita dapat tu, ilmu boleh pakai banyak kali. Boleh pegang, kita pegang ilmu tu sampai sampai matilah kata. Boleh trade sampai bila-bila. Dan of course lah, market risky, risk tu memang sentiasa ada. Jadi dengan bila kita masuk dengan ilmu, jadi kita tak langgar dinding lah, insyaAllah. Kita dapat reduce risk tu kan? Of course, reduce risk. Apa nama, pernah datang seminar yang lain ke sebenarnya Encik Tajul? Saya tak pernah trade lah. Saya tak pernah pergi seminar mana-mana. Trade cuma saya trade dah 2 tahun dengan salah satu investment bank. Saya buka dekat Kajang. And then saya betul-betul langgar dinding. Saya lost for the past 2 years, bukan sikit. Almost 50,000. Okay. And sebenarnya kalau saya ambil sikit daripada 50,000 tu, mungkin ialah masa tu mungkin tak kenal FY lagi lah. Walaupun kenal sikit-sikit dan baca dalam internet, tapi tak gunakan, tak, Tuhan tak bagi kekuatan lagi nak telefon FY tu, nak bagi kos dia tu. Padahal kalau pakai secebis tu RM900 je, mungkin saya dah boleh save banyak dah. Betul. Sebab apa, kalau tengok apa stock selection saya mantap tu, kalau diberi peluang lagi sekali RM50,000 tu mungkin tak loss kan? Betul. Kan? Betul. Sebab tengok mata, kalau against apa stock-stock yang Encik Tajul pernah beli, dia nampak tau dia punya perbezaan tu. Setuju tak? Betul. Kan? Betul. Sekarang memang nampak clear lah. Dan saya ingat kalau at least 50,000 tu, ingat saya ingat kalau saya pakai air mantap tu, saya letak dalam saham selection yang bagus, yang betul. Mungkin 2 tahun tu saya dah boleh buat duit lagi, dia punya lagi banyak daripada tu lah. Lagipun satu yang Encik Tajul kan, kalau pasal saham-saham yang mantap tu yang buat duit dulu untuk Encik Tajul, untuk Encik Tajul sebelum ni sebenarnya. Betul tak? Setuju tak? Betul. Sebab tu apa, cepat pula jual kan? Sebab tak faham. Betul tak kan? Yalah. Itu je dia. Sebab kita tak, kita, yelah, orang kata apa, yelah, saya dulu, saya target, target untung lebih sikit daripada ASB bagi, saya dah kira okey dah sebenarnya. Padahal walaupun sebenarnya saham boleh bagi lagi lebih banyak daripada itu. Cuma bila kita pergi dengan tak ada ilmu, kita takut. Kita takut walaupun kita boleh dapat lebih sebenarnya. Itulah sebenarnya. Kalau apa dari segi pembandingan platform, macam mana pula? Oi, platform memang tak boleh lawan lah sebenarnya. Itu lagi, lagi tak boleh tahan. Lagi sakit hati. Tak sedar kan sama ni. Sakit hati. Saya pakai, kita sebut juga lah, RHB Trade Smart. Memang tak smart pun. Yeah. Memang tak smart. Baru perasan. Tak ada apa pun sebenarnya. And then cuba nak pergi chart Nexus. Walaupun kena bayar. Walaupun chart Nexus tu orang kata famous lah, bagus lah apa semua. Saya pernah cuba Homily juga. Itu pun semua bayar. Berbayar. Especially chart Nexus. Letak 3 line je, resistance support, dah minta dah kena charge dah. Yang tu tadi 3 line tu free je. Yalah. 3 line tu free je. Betul. Ini kau buka aje Cantrade punya tengok. Tak payah tekan pun, memang dah ada kat semua situ. Semua dah ada kan? Automatik kan dah ada kan? Premium kan? Terbaik, memang terbaik. Bila saya cakap benda tu premium, platform kenanga terbaik-terbaik kan? Yes. Orang tak berjaya je tu je. Itulah. Kan? Benda tak nampak depan mata, that's why orang macam tu. Biasalah kan? Orang kita memang macam tu. Dia lebih pada benda negatif. Yalah, padahal dia tak kenal pun siapa lagi FY kan. Betul. Dia kata, jual Helio lah tu. Jual Helio kan? Yalah, dia tak tahu kan. Itulah, kena kenal dulu, baru kita kenal hati budi semua. Betul. Kena datang PC tu pun rasa kan, terangkat. Datang PC, betul. Untuk pelabur-pelabur yang, tak kisahlah newbie ke pengalaman macam Encik Tajul, apa saranan Encik Tajul? Pesanan saya, ini ikhlas betul. Cari mentor, cari guru, berguru dengan orang yang proven result dia. Jadi kita dah ada proven result. Bangsa kita pula tu. Why not?
Yalah. Belajar. Datang eh. Belajar. Dengan top remaja Kenanga ni. Ini testimoni free, tak dibayar pun. Okeylah, untuk soalan terakhir Cik Tajul. Kalau diberi 10 bintang untuk rating kelas ZFY ni, FY punya PC ni, berapa berapa bintang ni Cik Tajul? Ni bukan poyo lah, saya bagi 11 lah. 11 bintang eh. Power tak power. Okey, terima kasih banyak. Terima kasih. Saya doakan apa kejayaan di dunia dan di akhirat Sama. Okay. Saya doakan ikhlas usaha ikhlas murni FY berjaya sehingga akhirnya. Insya-Allah. Banyak lagi perjuangan kita masih belum selesai. Betul. Kita teruskan. Insya-Allah. Insya-Allah. Alright, thank you. Thanks. Terima kasih.